Perdana Menteri meminta lebih banyak pihak swasta terlibat dalam pembangunan produk dan penyelesaian warga emas dan silver ekonomi. Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata ia bagi memastikan Malaysia tidak ketinggalan dalam perkara itu kerana persediaan untuk negara yang semakin tua memerlukan pendekatan seluruh negara. Beliau berkata syarikat pelaburan berkaitan kerajaan GLIC seperti Kumpulan Wang Simpanan Pekerja KWSP, Khazanah Nasional Berhad dan Kumpulan Wang Persaraan telah menerajui pelaburan dalam usaha niaga yang disasarkan membangunkan silver ekonomi di Malaysia. Justeru itu katanya kerajaan menunggu lebih banyak pembabitan sektor swasta lain dan perlu mengutamakan pelaburan dalam sektor kritikal seperti penjagaan kesihatan, farmasetikal dan infrastruktur yang kondusif kepada penuaan aktif. Katanya dengan memperuntukkan sumber ke arah perkara itu, Malaysia boleh meletakkan dirinya untuk memanfaatkan potensi pasaran yang berkembang pesat dianggarkan bernilai $15 trillion. Mengulas lanjut, Anwar berkata dalam menghadapi penduduk lanjut usia yang semakin meningkat jumlahnya, negara perlu memberi keutamaan pelaburan dalam silver ekonomi untuk membina infrastruktur dan mencetuskan inovasi dalam bidang seperti teknologi kecerdasan buatan AI dan robotik yang boleh membolehkan penuaan aktif dan sihat. Beliau berkata demikian selepas merasmikan Persidangan Kesejahteraan Sosial Antarabangsa ISWC 2024 Anjuran KWSP pada 4 Jun.